kembali di dalam channel saya seperti DJ. Oke, hari ini saya nak masak ikan keli, masak sambal. Oke guys. Oke, kita hidupkan api dulu ya. Oke guys, ini bahan-bahan yang namanya nak apinya bisa lah. oke Kenyit. kenyit Oke guys, nih saya punya bahan-bahan. Oke, saya gunakan cili merah dengan yang cili hijau hidup ya. Saya tumbuk tadi, lepas tu dengan bawang putih, bawang merah. Oke, satu biji. Oke guys, ini saya dah siap tumbuk. Oke, lagi satu saya ada gunakan gula ya nanti. Oke, saya nak goreng ikan keli dulu sebelum saya tumiskan dia. Oke guys, ni ikan keli dia Oke, nampak ikan keli dia. namanya janggut hidup kayaknya Woi. Namanya? naik panduak meh kecap namanya kecap deh. Oke guys, ni kita masukkan ya. Hati-hati di jalan raya. Ni guys, hati-hati ya sebab ni melecek nanti. Udah anda keketi ya. Kepala. Ya. Saya mat tentok. Bisa mat tuh. Dia besar guys. Ini dia ikut ya kan? Senyum. Gigi bantai. Nah. Cukup ada ruang lagi kita masukkan lagi ya guys. Mama ada kok inai ni. Udah mati inainya tadi. Inai. Guys, meletup. Inai ambil penuduhnya Inai. Kasih sama kita itu manduk bawa pintu. Nah, kini kita. Jangan enggak ada. Okey. Apa tu minyak? Hati-hati kok. Oh, tutup. Oh ya, ngam-ngam minyaknya. Kita tutup dia guys. Asalkan tutup lah. Guys, ni kita masukkan ice cream dulu ya. Sambil goreng ikan keli. Okey, sambil tunggu dia masak. Tengah panas-panas ni guys, sedap ni. Sedapnya. Mama pengawal ini tuanya. Anda serius mah? Stres muda. Udah ada ya? Ni guys. Mana? Yang nak makan ni guys. Iya guys. Ada es krim guys. 15. 15. 15. Guys ni. Kita nak angkat dia. Masak. Ni goreng dia tak boleh garing sangat guys sebab nanti nak tumis sambal. Nak masak sekali lagi. Gambar ni. Ni dia tak apa. Oi lai. Ni kita nak panaskan sekali ya. Okey, ikan keli tadi dah siap digoreng. Okey. Kita tunggu minyak panas. Okey.
Baru saya masukkan dia punya ni. Dia punya bahan-bahan tadi saya dah tumbuk. Nama campurnya. Bawang merah, bawang putih, cili. Cili merah dengan cili hijau Okey. Supaya dia nampak lebih cantik. Okey. Saya punya minyak dah panas guys. Okey, saya masukkan. Okay, guys, kita kacau dia guys sampai dia cili ni masak bau dia pedas guys. Mau kasih saya. Mau bersihin saya, mau bersihin aku. Mau bersin. Mau bersihin saya. Mantap guys, dia punya bau ni. Guys, ni saya nak masukkan garam dengan ajinomoto ya. Ni ajinomoto. Masukkan garam. Kalau nak masak sikit pun boleh, sebab nanti saya letak gula Okey, ni dia. Saya guna-guna guys, gula pasir. Sama melipat, semua makan si telur dia kemarin. Kacau dia guys. Aku ambil lagi. Dia keluar. Saya nak masukkan ikan ya. Okay. Tadi saya punya cili terlampau apa? Ni saya punya masakan dah siap. Okey. So kita nak panggil apa tu? Orang cuba dia ni, Dina. Okay, guys, saya nak rasa masakan Sofia Gereja. Ikan teri masak apa tadi guys? Masak sambal. Masak sambal. Okey. Okey, jangan lupa pergi ke channel dia. Dina. Wow. Rasa pun sedap. Pedasan dah. Dia punya pedas kan. Wow. Memang sedap guys. Jangan tak cuba resipi ni. Okay, guys. Boleh try resipi, nak tahu tengok dekat channel saya. Okey. Dan juga jangan lupa pergi channel Ibu Bisin. Okay, dan juga tim kita orang Abang Midon dan yang lain-lain juga. Okay guys. Jumpa lagi di dalam channel saya. Okay, jangan lupa like, comment and subscribe. Bye bye. Thank you for watching. Okay, love you all.